orang yang beriman Bersalawat kepada baginda Nabi Kepadanya kepada baginda Nabi SAW Dan sampaikanlah salam kepada baginda Nabi SAW Sebab dengan selawat dan salam inilah Tanda kita sekurangnya kita ingat kepada baginda Nabi SAW Sebab kita berselawat beriman dan berselawat kepada baginda Nabi SAW Apa yang patut kita buat? Kita banyakkan selawat Apa yang patut kita buat? kul in kuntum allaha Allah fattabi'un yuhibbukum Allah yuhibbukum Allah Allah ko ga wa katakanlah ya Rasulullah in <Sess> kuntum jika sekiranya benar kamu ingin mencintai Allah jika benar ini kamu ingin mencintai Allah fattabi'uni maka ikutilah aku itu dah bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi mengikuti baginda Nabi SAW dengan segenap sunnah baginda Nabi SAW adalah jalan cinta kepada Allah Kenapa kita nak ikut sunnah Nabi? Kenapa kita nak ikut Nabi? Sebab itulah jalan cinta kepada Allah Tak ada jalan lain yang menyampaikan kita, yang boleh menyampaikan kita ke destinasi yang utama Iaitu destinasi cinta kepada Allah SWT Melainkan jalannya sunnah Nabi SAW Sikit tabi'ah ni Ikutilah itulah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi apa dia itu sunnah? Apa dia itu sunnah? Kalau kita belajar syariat, syariah, sunnah ni segala apa yang diucapkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, segala apa yang dilakukan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, segala apa yang diperakui oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, itulah dikatakan sebagai sunnah. Abdullah bin Umar dia begitu mengikuti sunnah Nabi SAW Bila dia berjalan Nabi SAW dah wafat Takkan dia berjalan di suatu jalan dia tahu dulu waktu Nabi jalan lalu jalan tu Nabi mengelak batu ataupun mengelak pohon jatuh Nabi ke tepi Dan waktu dia lalu tu dah tak ada dah batu ataupun pohon apa, -apa semua tak ada halangan apa dah Tapi disebabkan begitu cinta kepada Nabi dalam yang bagi Nabi SAW yeah. Di kemudian-kemudian harinya pada setiap kali dia melalui jalan tersebut Dia saja je akan mengelak Walaupun asbab elak tu sebab ada something Tapi kemudian dah tak ada Tetap saja dia mengelak sebab Dulu Nabi berkata dulu Nabi buat No question asked Ikut Nabi ni Tak perlu tanya Apa hikmah dia Apa ganjaran dia Buat sunnah doha Dapat Dapat rezeki Kita pun semangat nak buat Mentor-mentor bisnes pun cakap ah, Buat sini sikit-sikit Akan dapat Akan dapat kecayaan sikit-sikit Nak buat sunnah Nabi pun Dengan harapan nak dapat dunia Begitu Begitu gelojohnya kita dengan dunia Dengan dunia begitu tamak dan lahapnya kita ni dengan dunia. Sampai kita ni nak buat amal pun tujuan di amal yang kita buat tu tujuan di sunnah yang kita buat tu kita mengharapkan dunia. Bukan tujuan kita membuat sunnah itu kerana kita nak cinta Nabi. Bukan tujuan kita buat sunnah tu sebab kita dalam jalan cinta kepada Allah SWT tapi dunia. Tu. Ya begitulah hati kita ni penuh dengan cinta kepada dunia. Jadi kita kena betulkan kita punya niat, cara fikir, cara faham. Jadi sunnah ni dalam bahasa mudah yang kita nak faham hari ni kan adalah habit. Adalah habit. Selagi COVID Covey tu ada buku tu kan. 7 successful habits kan. jadi daripada habit yang Rasulullah amalkan dah boleh jadi satu kitab amalan yang diamalkan oleh berjuta manusia dan menjadi successful. Tapi asbab niat daripada amalkan habit tu sebab apa? Sebab nak lah dapat successful dunia Tapi bila kita buat habit Kita cuba untuk menjadikan kehidupan kita ni Mengikut habit baginda Nabi SAW so, so Kerana cintanya kita pada baginda Nabi SAW InsyaAllah kita akan dapat Kejayaan dunia dan juga Para ah. siapa yang menginginkan keinginan keingin, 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 perhiasan dunia Maka kami akan berikan kepadanya wajanan Kami segerakan bagi dia Kita bagi terus dan dekat di akhir Dia tak dapat apa pun Dan pada siapa yang Menginginkan perhiasan Keindahan kehidupan akhirat Maka kami akan berikan Kepadanya kehidupan Keindahan dunia dan akhirat Dan Allah Ta'ala tak segan Untuk membuat perumpamaan Dalam surah Al-Baqarah Allah Ta'ala sebut Inna Allah la yastahi Ayyagoriba mathalam Ma ba'um batam fa ma fauqaha Fa amal ladina amanu Fa ya'lamuna anna hul min rabbihim Baamaa so, الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يدل به كثيرة ويهدي به كثيرة وما يدله به إلا فاسقين Sesungguhnya Allah swt tidak berasa malu pun untuk membuat perumpamaan walaupun dengan sebelah sayap yang ayatnya merujuk kepada apa? Rujuk sebab ada sebuah hadis Nabi saw Nabi saw pernah bersabda Nabi sebab apa? Kalaulah Kalaulah Kalau lah dunia ni Begitu berharga Begitu bernilai Dan nilai ataupun harga dunia ini Lebih berat Daripada sebelah sayap nyamuk Tapi bagi perempuan -per -per nilai dunia ni Kekayaan dunia ni Harta dunia ni Emas lah, emas lah, Gold dan sebagainya apa semua, semua yang ada dalam harta dunia ni Kaya dunia banyak-banyak sangat ni Yang kita sebanyak sangat ni Nabi beritahu kalau lah dinilaikan dengan sebelah sayap nyamuk dan dunia kata kalau dunia ni lebih berat daripada sebelah sayap nyamuk. Di sisi Allah. Maka orang kafir tidak akan dapat minum air walau setitik. Dia macam apa pun pergi? Melarah sikit dia macam ni sikit, susah sikit nak faham. Faham tak maksud dia? Kalaulah dunia ni yang kita rasa macam itu bahagia ni nilai dunia ni lebih berat daripada sebelah sayap nyamuk masa orang kafir tidak akan dapat minum air walau setitis pun faham tak? saya ulang sini kalau lah dunia ni begitu berat nilai dia berharga dan berharga dia tu lebih berat daripada beratnya nilai sebelah sayap nyamuk di sisi Allah SWT maka dunia ni orang, orang kafir tidak akan dapat minum walau setitis air tu Okay. Maksud dia apa? Hari ni kita tengok orang kafir dapat tak minum Siti Zahir? Bukan hanya Siti Bahkan orang kafe lah yang memiliki Menikmati kekayaan dunia seluas-luasnya Mana kata apa? Maksudnya, Allah Ta'ala bagi semua kekayaan dunia Dan kalau bagi semua kekayaan dunia kepada orang kafir ni Sebab apa? Sebab dunia ni tak dinilai Walaupun dinilaikan dengan sebelah saib nyamuk Sebelah saib nyamuk tu lebih bernilai di sisi Allah SWT begitu tak bernilainya dunia ni eh? kalau ada katakan ada nilai sedikit pun dunia ni Allah Taala tak bagi dah dengan orang kafir ni walaupun sedikit, walaupun seti walaupun setitis air tapi bukan setitis air yang Allah Taala bagi kat kafir ni kekayaan seisi dunia orang kafir boleh nikmati dan ambil sebab begitu tak berharganya dunia makanya kalau kita amalkan sunnah kita nak ikut baginda nabi sallallahu alaihi wasallam kerana Saluh. dunia alangkah rugilah kita ni alangkah rugilah kita ni kan tapi kalau kita ikut hidupkan habit nabi sallallahu alaihi wasallam kehidupan kita kita usaha kita hidupkan habit nabi sallallahu alaihi wasallam kita maka insyaallah itulah jalan menuju kepada kecintaan Allah Subhanahu wa taala dan juga jalan kepada kecintaan nabi sallallahu alaihi wasallam bagaimana nak ikuti sunnah Langkah dia adalah dengan L maka barang siapa yang menginginkan dunia, hendaklah baginya dengan ilmu, barang siapa yang menginginkan akhirat, maka hendaklah ke atasnya baginya dengan ya. maka barang siapa nak inginkan kedua-duanya maka hendaklah baginya dengan ya. jadi kita balik pada semalam kita cerita subuh semalam, hidupkan dengan taklim, kita belajar, baca buku apa yang sebenarnya Nabi SAW subuh buat, kita cuba amalkan sikit sikit-sikit, ya sikit sikit-sikit insyaallah dah lama jadi bukit walaupun sedikit tapi berterusan itu yang nabi SAW alaihi wasallam sebut ahabul amal ilallahi adwamuha wa in qalla amal yang paling dicintai di sisi Allah Subhanahu wa taala yang kita nak buat amal ni yang nak kita nak Allah tak nak cinta bukan nak nak bangga depan manusia kita ni banyak amal tapi kita kena tahu apa dah amal yang paling dicintai di sisi Allah nabi bagi tahu adwamuha wa in qalla adalah amal yang paling dawam amal yang paling selalu amal yang paling konsisten amal yang paling istiqamah wa in walaupun hanya sekadar sedikit walaupun hanya sekadar sentiasa bermanis muka walaupun hanya sekadar setiap hari seringgit tapi konsisten dan bila kita ada amal istiqamah ni lah Untuk amal sunnah yang kita pegang ni Yang akan menjaga kita ni dari pada jatuh Allah haji Allah Yalah ya ummi rata Yalah ya khal haram ya ummi